Quran dan Sunnah dan mengambil ilmu kalam. Itu masalah dia meninggalkan Quran dan Sunnah memang sesat. Meninggalkan Quran dan Sunnah memang salah. Hafiz ada one last question. Boleh ke? Boleh tak Ustaz? Okey. Yang satu tadi Ustaz kata Syekh Muhammad Abdul Wahab ni mengkafirkan sekian-sekian ulama. Salah seorangnya ahli tafsir Al-Qurazi. Ya, katakanlah betul. Bila dikatakan kafir tu, adakah semestinya kafir keluar dari agama? Dan kemudiannya kalau kita lihat di kalangan ulama, antara ulama yang masyhur yang kita kasihi Imam Ghazali, pengarang kitab Ihya Ulumuddin. Saya difahamkan, saya tak ada bukti sekarang. Ya, saya. Dia juga mengkafirkan beberapa ulama yang cenderung dalam bidang falsafah, ahli kalam semua tu. Yang saya diberitahu lah. Jadi sekarang ni kafir mengkafir tu bukan sajalah satu tindakan khusus Syekh Muhammad Abdul Wahab ni, tapi juga kalau benar juga dilakukan oleh Imam Ghazali. Tapi yang lebih penting, apabila dia orang bermaksud kafir, adakah itu bererti kafir keluar dari agama bila meninggal dunia jangan sembahyang jenazah, jangan kita doakan rahmat ke apa semua tu Ustaz? Sebab kafir pun sepaham saya banyak masuk Ustaz. Satu je itu soalan. Okey, jawapan Muhammad bin Abdul Wahab disebut dalam risalah dia, dikumpulkan dalam kitab Ad-Durrus Saniyah pada muka surat 406. Kemudian dia kata apa? Thumma tajid kathiran min ru'usihim waqa'u fiha fakanu murtaddin. Dia bukan saja dia kata kafir, tapi dia kata murtad. Okey. Wa ablaghu min thalik, bahkan lebih teruk daripada murtad. Anna minhum man sannafa fi dinil musyrikin. Dia nak kata bahawa orang ini yang kafir murtad tadi sebab dia ceritakan membawa akidah ataupun bawa agama orang musyrik, kama fa'ala Abu Abdillah Ar-Razi. Dia kafirkan Imam Fakhruddin Ar-Razi. Kemudian pada muka surat 72 pula dia sebut wa ta'ammal tasrihahu bihikayatil ijma'. Dia nak katakan bahawa ada kenyataan ijma' ala riddati Fakhri Razi anil Islam. Maknanya bukan dikata kafir, dan mungkin kafir itu boleh didefinisikan dengan makna yang lain kan. Tapi dikata murtad juga, keluar daripada Islam, bahkan dia mendakwa ini adalah ijma'. Ma'a kaunihi inda ulama'ikum min a'immatil arba'ah, tentang Imam Fakhruddin Ar-Razi itu. Jadi berkaitan dengan Imam Ghazali ya, dia menghukum, dia mengkritik golongan ini, golongan itu. Dia tidak sampai peringkat kata murtad ijma' ulama. Tapi ini kata kafir, murtad, ijma' ulama. Saya sekali lagi saya ingatkan bahawa kita nukil kenyataan ni bukan kita nak mencerca dia. Kita nak katakan satu je benda mungkin silap faham di sini, iaitu kita jangan buat macam ini. Kan? Bukan jangan buat macam ini. Kita mungkin cari cara lain lah. Kalau kita tak setuju dengan orang tu, kita cari jalan yang boleh ke arah kebaikan. Itu yang saya nak maksudkan. Okay. The session time is up, although it's getting a bit heated. We have to take this to another level, another time. So thank you. And so let's pass on to Zulfo. Is he here?